personnel. Dan defend tu tu yang susah. Jadi apa? Mana? Kita buat pergi yang dekat bawah yang on the left side. Yang on the right side tu. Yang bawah suitcase dia. Yang dekat corner tu yes. Kita buat yang apa? Minyak tu dulu. Mission commencing. Kita buat minyak tu dulu. Clear minyak last baru kita buat yang apa oil punya tu. Tukar satu emin punya apa? Yang tak payah. Itu apa dia panggil eh? Selalu kita fight dulu. Dan kita dah dapatkan diorang punya apa? Point where they follow us dan baru kita lalu campak tu benda. Vector. Yang kat sini kami taruh dengan tu eh. Apa? Slow-mo tu. Static. Yang static yes. Taruh dekat alum. Okay, jaga. Deploying defensive assets. Belakang. Aku belakang yang tak ada. Ambil aim kat situ je. Same thing eh, sorry. Big guy. Oh, taruh ah. Okay, Amy jaga belakang. Oh, kena ni Amy ada, baik lah. Now, press. Run. Okay, run. Coming. Go. Run down first. Okay, ambil. Run.
dah. Dah ambil. Mana? Depan dah. Ambil dua-dua sekali ya. Station tu sikit. Reload. Reheat. Go. Reload. Jangan shoot dulu. Taruh. Okay, now change weapon and shoot. Ambil tu. Scanner. Defense drop incoming. Apa dia dia? Mana kita ambil lah. Oh, ada dua. Okay, go. Ambil yang kat sana dulu lah. Yang tempat tadi. Nak. Settlekan sana dulu lah. Jangan kita boleh satu lah. How do you write without looking? Defensive equipment inbound. Alamak, dekat sangat. Stand by, equipment on its way. Ni atas satu. Tahu, ni atas satu. Temple yang ni juga. Oh.
opportunity lah. Aku nak tarik korang di one corner. Jadi kita boleh buat yang oil dulu. Defensive equipment inbound. Now I got 4 left. 2 more for the extraction. Should be more than enough. Kita punya statik taruh dekat misal dia. Depan misal dia. Wow, tu ni lah. Deploying defensive assets. Tunggu sebahagian. Tau. Lari sini. Lari sini sikit. Dia kan tak ambil lah. Ambil ni lah. Taruh statik. Ada lagi statik. As long as jangan kasi diorang warning. Jangan suruh diorang warning. And one is back. Jaga belakang. Jauh daripada misal dia. Yang paling important tu, yang paling susah tu yang ni. Sekarang Sample ni. Woo. Ada? Woi. Lari. Side way. Ada, dah habis. Unit. Okay. Lari dulu. Go. Okay, main macam tadi ya. Kita shoot belakang dia. Open spray sebelah kanan dan sebelah kiri. Kasih slow-mo, mana? Depan je. Ah, taruh ke depan. Okay. Now. Okay. Atas. Ambil semua ke? Apa? Tinggalkan. Orang. Tinggalkan satu lah. Beli yang lagi tiga. Run. Kita nak run. Jom. Sudah. Anggalah. Apa ada big guy? Eh, jalan dekat sini. Kat sini jalan dekat ini. Sini jalan tepi. Jaga-jaga ada boleh lari, tetap boleh lari. Nanti tak ada grenade lagi eh? Tak ada, cool down. Main sini.
Nice. Alamak. Okay, lagi sekali, lagi sekali. Ni okay. Okay, dah satu kena. Yes, dua kena. Run. Okay, Mil kat kiri alun kanan eh. Kita shoot macam tadi. Kita je macam saya yang belakang dia tak ada eh? Lain lah, dia full tank. Jaga. Oh. Nah. Jaga ada grenade ke tak, dah habis. Sekejap. Getting grenades. Go the other side. Dah lah, satu sudah. Now. Yes, let's go. Yes. Another one. Hmm. Itu boleh buat dia punya ini. Standby. Equipment on its way. Extraction. Ada banyak space. Nanti bapa tunjuk. Samples rotten. Siap. Defense drop incoming. Okay, kita pakai gold punya tu, guys. 3, 2, 1, alright. Yeah, one more. Yeah, stay here. Stay. Defensive equipment inbound. ETA T-minus 1 minute. Dan stay. Deploying defensive assets. T minus 1 minute. Oh, still need to fight. Alien combat! Apa dah? Good job. Tak kisah. Hold out. T minus 30 seconds. Apa angry? Apa cakap tak kisah kan? Okay. One more. Satu. Say hello to democracy! 10 seconds. Masih lah. Tak nampak dia. Kenan. Tahu. Tahu dia. Lagi okay, ni dah tak ada support skill lah. Kami kena jump. Yes. Apa Bella? Ni apa lah? Very challenging lah. Main lah. Tak wakil lah. Nanti kalau apa Wandi ada, dia tinggal nak fosil je yang kena ada. Dan after that dia punya pakai macam apa, barricade ke dengan ini, dengan yang abangnya favourite missile launcher.